Selamat sejahtera kepada semua. Saya Kritisha, anak perempuan Dewadas daripada praktikum K9MS25. Hari ini, saya ingin membincangkan tentang empat elemen yang penting iaitu moral, etika, nilai dan akhlak. Moral ini sebenarnya merujuk kepada tingkah laku, amalan dan nilai-nilai baik atau buruk dalam sesuatu masyarakat. Seterusnya, etika ialah disiplin atau peraturan yang menentukan sama ada perbuatan itu baik atau buruk. Seterusnya, nilai. Menurut Jules Henry, nilai itu dikira sebagai sesuatu yang baik seperti nilai keadilan, nilai kesopanan, kejujuran, baik hati dan sebagainya. Seterusnya, akhlak. Akhlak ialah tingkah laku, tetapi tingkah laku ini perlulah dilakukan secara berulang kali dan tidak cukup hanya sekali melakukan perbuatan baik itu. Akhlak ini bukan keterpaksaan, tetapi ianya timbul daripada hati secara sendirinya dengan adanya motivasi diri. Sekarang, saya ingin menyampaikan suatu contoh situasi yang merangkumi keempat-empat elemen ini. Wan Siti merupakan seorang pegawai di sesuatu majikan. Disebabkan oleh sikap bertanggungjawab dan bersopan santun, beliau dipandang tinggi oleh masyarakat. Pada suatu hari dalam perjalanannya ke tempat pekerjaan, beliau ternampak seorang budak yang baru tamat sekolah menunggu basnya. Budak itu ternampak seekor kucing yang terbaring di atas jalan raya kerana kakinya berdarah. Budak tersebut dengan segeranya cuba melintas jalan raya untuk menyelamatkan kucing tersebut. Puan Siti tersenyum dan terus melihat perbuatan budak perempuan tersebut. Dalam sekelip mata, seorang penunggang motosikal melanggar budak tersebut dan dia terus memucuk tanpa berhenti. Puan Siti terkejut melihat budak tersebut jatuh dan dia juga berdarah. Pada masa itu, lampu isyarat juga bertukar menjadi hijau. Beliau terpaksa berundur daripada sana dahulu. Jika tidak, kenderaan di belakangnya akan membunyikan horn. Pada masa yang sama, beliau tidak mahu meninggalkan budak tersebut begitu sahaja. Maka, dia meletakkan kenderaannya di bahu jalan raya dan terus lari ke arah budak tersebut. Puan Siti terus membawa budaknya ke hospital. Daripada situasi ini, elemen nilai adalah di mana sikap bertanggungjawab dan bersopan santun Puan Siti menyebabkan beliau dipandang tinggi oleh masyarakat. Moral pula, budak perempuan tersebut cuba menyelamatkan kucing tersebut. Di sini, kita juga dapat melihat bahawa terdapatnya nilai kasih sayang terhadap haiwan. Etika pula dapat ditengok daripada Puan Siti kerana beliau mematuhi peraturan jalan raya. Manakala akhlak dapat ditengok daripada Puan Siti juga kerana beliau ialah seorang bersopan santun. Maka, moral, etika, nilai dan akhlak adalah amat penting untuk melahirkan seorang individu yang sempurna. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.